Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kita akhirnya boleh melanjutkan lagi pembacaan kita berkenaan dengan kitab Al-Muntaqa. Sebenarnya bacaan kitab ini berlanjut, cuma ada masalah teknikal aja di Facebook anak, dan biasalah orang-orang tua nih tak pandai pakai teknologi baru. Jadi alhamdulillah masalah boleh diatasi pada saat ini, dan kita berkesempatan lagi untuk melanjutkan perbincangan kita dalam pembacaan kitab Al-Muntaqa Ibnul Jarud. Kita tak akan lanjut ulang dari awal, tapi kita akan mulakan dari bab tayammum sekarang nih. Qala al-Imam Al-Hafiz Ibnul Jarud rahimahullah nafa'ana bi'ulumihi qala babu tayammum. Qala haddatsana Muhammad ibn Yahya qala haddatsana Ya'qub ibn Ibrahim ibn Sa'id qala haddatsani abi an Salih an Ibn Shihab qala haddatsani Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma annahu qala arrasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidzatil jaish wa ma'ahu Aisyah radhiyallahu anha zawjahu fanqata'a 'iqdun laha min jaz'i zafarin fahabasa an-nas ibtigha'a 'iqdiha dhalika hatta adha'a al-fajr wa laysa ma'an nasi ma'un fataghayyaza 'alayha Abu Bakr radhiyallahu anhu wa qala habastin nas wa laysa ma'ahum ma' fa anzalallahu 'azza wa jalla 'ala rasulihi rukhsatat tatahhuri bis-sa'id at-tayyib فقال المسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فضربوا بأيديهم الأرض ثم رفعوا أيديهم ولم يقبضوا من التراب شيئا فمسحوا وجوههم وأيديهم إلى المناكب ومن بطون أيديهم إلى الآباط قال ابن شهاب ولا يعتبر الناس بهذا قال حدثنا عبد الله بن هاشم قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عوف قال حدثنا أبو رجاء قال حدثنا عمران بن حسين رضي الله عنه قال كنا في سفر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس فلما انفتل من صلاته إذا رجل معتزل لم يصلي مع القوم فقال ما منعك يا فلان أن تصلي مع القوم فقال يا رسول الله أصابتني جنابة ولا ماء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك بالصعيد الطيب فإنه يكفيك قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا محمد يعني بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا قال حدثنا محمد قال حدثنا حجاج بن الأنماطي قال حدثنا حماد عن ثابت وحميد عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جعلت لي كل أرض طيبة مسجدا وطهورا. Kita berhenti sekejap dalam beberapa hadis tersebut. Kita baca dalam 4 hadis. Kita mulakan dengan pembahasan hadis yang pertama, yaitu hadis daripada Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma. Kata Imam Ibnul Jarud, beliau menerima hadis ini daripada Muhammad ibn Yahya, yaitu Az-Zuhli. Qala haddatsana Ya'qub ibn Ibrahim ibn Sa'id qala haddatsani Abi an Salih an Ibn Shihab. Jadi hadis ini ada sedikit masalah berkenaan dengan sanad ya. Hadis ini madar isnad dia, maksudnya dia bermuara kepada Imam Ibn Shihab. Ibn Shihab adalah Abu Bakar Muhammad bin Muslim bin Shihab Az-Zuhri. Nah, riwayat yang dibawakan oleh Imam Ibn Jarud
diambil daripada Saleh. Saleh inilah Saleh bin Kaysan. Dia seorang ulama siqah, perawi siqah antara murid Ibnu Syihab yang siqah dan kuat hafalan dia. Dia meriwayatkan daripada Ibnu Syihab gurunya bahwa dia mendengar daripada Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah, juga imam siqah. An Ibn Abbas, Sayyidina Ibn Abbas tentulah sahabat Nabi siqah. An Ammar ibn Yasir. Jadi riwayat daripada Saleh ini adalah Ibnu Syihab, Ubaidullah, Ibn Abbas, Ammar. Jadi kalau kita belajar hadis, kita kena boleh bayangkan sanad tu, ya tak? Walaupun pening lah, memang nampak. Biasa kalau orang baru belajar, nak baca-baca sanad atau apa, perkara yang paling berat adalah dia coba untuk tengok nama-nama tu. Pertama, nama-nama tu asing semua, kadang kita baca pun silap-silap. Kemudian kita tak tahu status orang tu, kita tak kenal. Berikutnya lagi adalah kadang dalam satu sanad berlaku banyak percanggahan. Nah, antaranya adalah sanad ni. Sanad ni sekali lagi kita kena tengok siapa madar isnad dia, siapa yang menjadi muara dia, periwayatan, orang yang paling penting dalam sanad, yaitu Ibnu Syihab. Jadi kalau kita kumpul hadis, takhrij hadis ni, kita akan kumpul semua riwayat-riwayat berkenaan dengan hadis ni, kita akan nampak bahawa semua kembali kepada Ibnu Syihab. Kembali kepada Ibnu Syihab Az-Zuhri. Nah, selepas kita kumpul, kita nampak ada keganjilan sedikit dalam sanad. Yaitu seolah-olah murid Ibnu Syihab yang ramai itu, Ibnu Syihab adalah antara orang yang paling banyak murid kan. Nah, antara murid-murid Ibnu Syihab ni macam ada perbezaan dalam meriwayatkan hadis ni. Saleh yang diriwayatkan oleh Ibnu Jarud di sini sekarang, Saleh Ibn Kaysan meriwayatkan daripada Ibnu Syihab. Kata Ibnu Syihab, saya dengar daripada Ubaidullah bin Utbah dari Ibnu Abbas. Baru dari Ibnu Abbas ke Ammar ibn Yasir. Tapi riwayat dari Imam Malik mengatakan Ibnu Syihab meriwayatkan hadis ini daripada Ubaidullah, betul. Tapi bukan Ubaidullah dari Ibnu Abbas, tapi Ubaidullah daripada ayah dia. Ayah Ubaidullah yaitu Abdullah bin Utbah, juga ulama tabi'in siqah. Daripada Ibnu Abbas, daripada Ammar. So, ada beza sikit kan daripada sanad tu. Walaupun Ubaidullah meriwayatkan dalam satu sanad ni, Ubaidullah meriwayatkan daripada Ibnu Abbas daripada Ammar. Riwayat lain, Ubaidullah riwayatkan daripada ayahnya daripada Ammar. Orang akan tanya, tapi dua-dua kan siqah kan? Riwayat yang pertama daripada Ibnu Abbas siqah. Riwayat yang kedua daripada ayahnya Ubaidullah yaitu Abdullah bin Utbah pun siqah. Adakah perkara ini menjadi masalah? Nah, di sini ada dua pandangan. Sebenarnya ada dua manhaj yang biasa diamalkan oleh orang yang berbincang kenaan dengan takhrij. Manhaj muhaddisin biasanya melihat perkara ini adalah sebagai perkara yang dapat melemahkan hadis, meruntuhkan hadis. Mereka mengatakan perkara ini disebut sebagai ittirab, muttarib. Kenapa muttarib? Muttarib maknanya saling bertembungan. Maknanya tak konsisten. Dan dalam riwayat, salah satu syarat sahih adalah dia mesti ada konsistensi dalam riwayat. Yang dikehendaki daripada Ibnu Syihab adalah awak ni kalau riwayatkan hadis mesti macam tu aja versi dia. Hari ini cakap daripada Ubaidullah, daripada Ibnu Abbas, daripada Ammar. Jangan esok kata daripada Ubaidullah, daripada ayahnya, daripada Ammar. Perkara macam ni menunjukkan bahawa awak tak hafal. Jadi siapa yang jadi fokus perbincangan? Ibnu Syihab. Sebut semua kembali kepada Ibnu Syihab. Nah, ini adalah pandangan muhaddisin. Perkara macam itu disebut sebagai perkara yang dapat melemahkan hadis. Nah, justru setengah ulama yang pakar dalam ilal mesti akan ditanya tentang perkara ini. Antaranya dilakukan oleh Imam Ibn Abi Hatim. Dia tanya kepada pakar ilal, ayahnya Abu Hatim, dan juga Abu Zur'ah.
kita tengok perkara ni dalam kitab Ilal Ibn Abi Hatim. Kitab Ilal Ibn Abi Hatim adalah kitab yang mengandungi hadis-hadis bermasalah tingkat tinggi lah, yang hanya boleh diketahui oleh pakar saja yang boleh jawab perkara tu. Justru ramai para ulama, antaranya Syekh siapa namanya, Muqbil Hadi Al-Wadi'i, dia kata apa? Kitab-kitab Ilal ni fauq mustawana. Dia di luar level kita, terlalu tinggi. Orang macam kita tak akan paham apa maksudnya. Sebab sangat-sangat halus. Macam ni lah perbincangan berkenaan dengan kesilapan dalam riwayat, permasalahan dalam riwayat. Nah, Abu Zur'ah apabila ditanya berkenaan dengan hadis ni, mana yang betul? Ibnu Syihab kata sama ada daripada Ubaidullah, daripada Ibn Abbas, daripada Ammar, ataukah Ubaidullah daripada ayahnya, daripada Ammar. Mana yang paling betul? Abu Zur'ah dengan Abu Hatim sepakat kata yang betul adalah riwayat Malik. Jadi riwayat yang pertama Saleh an-Zuhri, jadi yang riwayatkan Saleh. Yang riwayat kedua Malik meriwayatkan daripada Zuhri. Nah, macam mana dia boleh mentarjih bahwa Malik yang betul? Nah, ini menjadi salah satu kaedah juga dalam Ilal, bahwa apabila berlaku khilaf dalam riwayat, kita akan tengok siapa yang paling reliable dalam perkara ini. Ya, tentulah antara Malik dengan Saleh, walaupun dua-dua siqah, tapi Malik adalah dia yang paling siqah. Dan para ulama selalu tengok Ibnu Syihab Az-Zuhri punya ramai murid, dan murid-murid Ibnu Syihab dibagi menjadi 10 tabaqat. Tabaqat yang paling tinggi, tabaqat yang pertengahan, terus ke bawah sampai 10 tabaqat. Nah, yang paling tinggi siapa? Istilah kita best student dalam kelas Imam Malik, dalam kelas Ibnu Syihab, best studentnya adalah Malik paling tinggi. Malik, Sufyan Ibnu Uyainah, itu adalah paling tinggi. Berikutnya baru Saleh dalam tingkatan kedua atau ketiga. Ini bukan kita kata Saleh dhaif, tak, dia siqah. Kalau dia sendiri saja meriwayatkan hadis, orang ambil ya. Tapi yang menjadi isu adalah kalau dia bertentangan dalam, itu sebabnya kalau dalam pertentangan baru kita nampak siqah ada darjat-darjat. Ada ausak dan lebih tinggi dan sebagainya. Itu diperlukan bila? Kalau berlaku khilaf macam ni. Kalau tak ada khilaf, kita semua okey je, jalanlah berlalu. Semuanya tak diperlukan lagi dia siqah, kita terima. Tapi apabila berlaku pertentangan, baru kita tengok siapa yang paling siqah dalam Ibnu Syihab. Dan perbahasan tentang perkara ni, dia lebih tinggi daripada perbahasan berkenaan dengan jarah wa ta'dil. Ini masuk dalam perkara ilal. Kalau jarah wa ta'dil kita setakat kata fulan siqah, fulan dhaif, fulan siqah, fulan dhaif, betul tak? Tapi dalam perkara ilal, kita bukan cuma setakat fulan siqah, ya siqah, tapi siapa lebih siqah kalau berlaku khilaf, berlaku pertentangan riwayat. Dan perbincangan dalam ilal juga kita akan bincangkan siqah ni kadang dia silap. Betul. Nah, perbincangan siqah silap itu adalah ilal. Betul tak? Dan perbincangan dhaif betul, kadang dia dhaif tapi dia kadang betul kan? Itu adalah ilal. Itu tak boleh orang biasa bincang perkara itu. Dan juga tak boleh setiap orang bincang perkara itu. Kadang orang cakap kita kan dalam periwayatan hadis, ini perawi dalam sanad hadis ini ada perawi dhaif. Tapi dhaif kan kadang betul. Iyalah, tapi perbincangan tu bukan di awal-awal. Perbincangan tu kalau perbincangan sudah tinggi dalam ilal. Apabila kita nampak dalam pelbagai qarinah bahwa walaupun dia dhaif tapi dalam hadis ini dia betul. Walaupun dia siqah, dalam hadis ini dia silap. Itu perbincangan dah tingkat level yang tinggi. Nah, siapa yang bincang perkara ini? Ada yang paling mudah adalah rujuk ke kitab Syarah Ilal Ibn Rajab Al-Hanbali. Jadi Ibn Rajab Al-Hanbali dia punya kitab Syarah Ilal. Ilal yang dimaksudkanlah Ilal Tirmizi Saghir. Imam Tirmizi punya kitab Ilal Saghir di akhir Sunan Tirmizi. Jadi ceritanya Ibn Rajab dia punya syarah Sunan Tirmizi. Full syarah tu. Anda boleh bayangkan syarah tu mestilah syarah yang sangat hebat lah. Sebab kemampuan Ibn Rajab kita boleh nampak dalam syarah Arba'in Nawawi je kan. Nampak macam syarah yang antara yang paling baik lah syarah tu. Sebab
kita boleh nampak kepakaran Ibnu Rajab dari ilal, juga dalam perbahasan matan, perbahasan fiqh dia dan sebagainya. Bayangkan kalau ada syarah Sunan Tirmizi. Sekarang yang kita punya syarah Sunan Tirmizi paling masyhur adalah Tuhfatul Awazi, Barakfuri, itu tak. Walaupun banyak kekurangan, tapi antara yang oke lah syarah tu. Kemudian ada syarah siapa lagi? Al-Kashmiri, ringkas sangat. Juga ada syarah Ibnu Arabi, juga lebih banyak kepada perbincangan fiqh daripada perbincangan hadis. Tapi kalau Imam Tirmizi ini, Sunan Tirmizi dia campuran antara hadis dan fiqh sekali, gitu. Dan syarah yang terbaik adalah kalau orang yang kuasai ilmu itu dua-dua sekali. Ilal dalam, kemudian fiqh pun luas. Nah, Anda boleh bayangkan bahwa orang terbaik untuk buat perkara itu adalah Ibnu Rajab. Tapi masalahnya, dia udah kalau apabila dia sudah mensyarahkan kitab ini sampai ke kitab ilal yang terakhir, bermakna kitab itu habis, kita habis. Hatam lah kan, kitab itu syarahkan. Cuma entah apa yang berlaku ke zaman kita ni, naskah itu hilang. Yang ada hanya syarah ilal saja. Terbakar atau hilang atau apa? Yang belakang saja. Jilid pertama sampai jilid, misalnya kalau musannaf kita pertama aja yang hilang. Kisah yang sama lah, hilang sebagian. Hilang sebagian. Tapi kalau yang Rajab nih kebalikan dalam musannaf. Kalau musannaf sebagian besarnya ada, hilang sebagian saja kan. Sebagian besar hilang. Tapi ini sebagian besar hilang, belakang ada. Belakang aja yang ada. Anda ingat dulu waktu mengaji di Syekh Nuruddin Itter, baca kitab Syarah Ilal Ibnu Rajab Al-Hanbali, dia kata kalau buku ini adalah buku yang paling terbaik lah dalam Syarah Ilal Tirmizi. Dari situ pun, dari yang bagian yang kita jumpa ini pun kita boleh nampak macam mana kepakaran dia dalam mensyarahkan Sunan Tirmizi. Dan sayangnya lagi, sedihnya lagi adalah dalam Syarah Ilal ni dia akan sebut tentang satu perkara. Dia kata, saya sudah jelaskan tu apabila bincang tu dalam hadis yang lepas. Ya Allah, kita pun sedih, cuma udah hilang pula. Saya sudah bincang perkara ni dalam bagian-bagian yang lepas, dan bagian lepas sudah tak ada lagi. Ya kan? Nah, tapi alhamdulillah ada sebagian yang ada nih, dan kata Dr. Itter apabila dia bincang dalam perkara ni, dia udah cari maktut tu, tak ada, cuma itu aja. Syarah Ilal sahaja, bagian tu aja yang ada. Itu pun dia photostate maktut tu, kemudian dia tahqiq, dia terbitkan dalam dua jilid ni kan. Nah, poinnya adalah Imam Ibnu Rajab apabila bincang berkenaan dengan Syarah Ilal, dia mensyarahkan Ilal dengan bahasa yang mudah, dengan bahasa yang senang kita paham. Dan di antara perbincangan yang paling penting dalam jilid kedua Syarah Ilal ni, kalau tahqiq Dr. Itter, adalah berkenaan dengan maratib ruwat. Jadi perawi siqah, ya, tapi ada beberapa tingkatan siqah tu. Dan di perbahasan jilid kedua juga ada perbincangan. Ada perawi siqah tapi dhaif fi ba'dil amkinah, dalam tempat-tempat tertentu dia dhaif, macam Ma'mar Ibn Rashid. Kalau dia meriwayatkan hadis di Yaman, siqah. Tapi kalau dia meriwayatkan hadis di Basrah, dhaif. Dan ada siqah yang siqah fi ba'dil awqat, dhaif fi ba'dil awqat. Ada waktu tertentu dia siqah, waktu tertentu dia dhaif. Macam orang-orang yang perawi yang mukhtalid. Dulu waktu muda dia siqah, tapi dah tua sudah mulai kurang. Dan dulu macam setengah perawi dia siqah ketika buku dia belum terbakar, dan dhaif apabila buku dia sudah terbakar. Hakim dia ada kurang hafalan sikit di akhir, bukan dia ikhtilaf. Kitab Mustadrak yang dia tulis tak sempat diputihkan saja,
tak sempat diputihkan. Itu sebabnya ada masalah dalam Mustadrak. Dan itu pun yang sempat dia putihkanlah antara setengah jilid pertama saja. Ini yang ditahqiq Dr. Aitar, waktu itu kita mengaji di sana, dia mengatakan apabila dia tahqiq jilid yang pertama Al-Hakim, di situ di setengah perbahasan tengah itu di situ ada tulisan Al-Hakim. Di sini hadza intaha tabyid Al-Hakim. Di sini Al-Hakim sudah berhenti tabyid. Maknanya diputihkan, dimurnikan sampai jilid tengah pertama tuh. Jadi berikutnya masih belum lagi di semak. Jadi kalau kita nampak jilid pertama, awal jilid pertama itu masih oke-oke. Tapi berikutnya sudah mulai kita nampak ada isu besar lah berkenaan dengan hadis-hadis palsu dan munkar dan lain sebagainya. Nah ini kita bincang berkenaan dengan kembali ke hadis Ibnu Syihab nih. Jadi rumusannya adalah hadis ini kembali kepada Ibnu Syihab, ada dua versi tadi kita cakap. Versi Saleh yang mengatakan an Ibnu Abbas, dan versi yang lain adalah dari Malik yang mengatakan bukan an Ibnu Abbas tapi Ubaidullah an abihi an Ammar. Sebenarnya ada versi yang lain ketiga. Ini antaranya diriwayatkan oleh murid Ibnu Syihab yang lain, yaitu Yunus, Uqail, dan juga Ibnu Abi Zaib. Yaitu dia tak sebut antara Ubaidullah sama ada Ibn Abbas ataupun Abihi, tapi dia terus direct kepada Ammar. Jadi dia riwayatkan Ibn Syihab an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah an Ammar terus. Nah riwayat yang ketiga ini riwayat munqati, terputus sebab Ubaidullah tak jumpa dengan Ammar. Kalaupun disahihkan tetap terputus hadis itu. Nah kesimpulannya adalah ada dua kemungkinan, sama ada Saleh yang betul atau Malik yang betul. Betul tak? Abu Zur'ah tadi dengan Abu Hatim mentarjih yang betul adalah Malik. Jadi riwayat Saleh yang mengatakan an Ibn Abbas khata', silap. Bagaimanapun ada pakar ilal yang lain, yaitu An-Nasa'i dalam Sunan Kubra. Apabila diriwayatkan hadis ini daripada Saleh, dia menyebutkan ada khilaf dalam periwayatkan, sama ada Ibn Abbas atau an Abihi. Lalu dia kata kilahuma mahfuzan, dua-dua mahfuz. Dua-dua mahfuz mana apa? Dua-dua betul. Dua-dua dibetulkan oleh An-Nasa'i. So macam mana? Abu Zur'ah, Abu Hatim kata silap Saleh, tapi An-Nasa'i kata Saleh pun betul. Bermakna dua-dua riwayat ni diterima. Soalan yang pertama adalah, kenapa ahli hadis boleh khilaf? Memanglah mesti khilaf, sebab ni ilmu ijtihadi, betul tak? Ilmu ni ijtihadi, dan macam fuqaha boleh khilaf dalam menetapkan hukum, maka ahli hadis pun boleh khilaf dalam menetapkan hukum. Yang kedua, sebagaimana fuqaha khilaf dalam mentarjih, mengikut dalil mana yang nampak oleh mereka, betul tak? Dalam perkara ni mungkin fuqaha katakan, ya menurut saya sentuh kemaluan batal. Yang lain sebab dalilnya dia nampak macam ni. Ada murajjihat yang dia nampak macam tu. Muhaddisin pun macam tu juga. Dia nampak ada periwayatan yang saling bertentangan, berbeza satu sama lain. Yang satu melihat yang betul adalah satu kumpulan, pandangan ini ditarjih, yang lain kata dua-dua betul. Nah ini berlaku dalam fiqh dan berlaku dalam hadis juga. Cuma perlu diingatkan bahawa sebagaimana dalam fuqaha, ijtihad hanya berlaku kalangan mujtahid, betul tak? Dan mesti ada asas dalil yang kuat. Begitu juga ijtihad dalam hadis, dalam penentuan ilal, apalagi dalam kes yang sangat halus dalam perkara ini, yaitu mentarjih salah satu riwayat yang diriwayatkan oleh dua orang siqah atau lebih. Maka kadang wujuh tarjih itu berbeza satu sama lain. Yang satu melihat
bahwa riwayat Malik lebih kuat daripada Saleh. Yang satu lagi melihat bahwa dua-dua kemungkinan betul dalam perkara ini. That's why dua-dua boleh punya pandangan yang berbeza. Nah, soalan yang berikutnya, kalau tadi bagaimana dia boleh khilaf, soalan berikutnya adalah kalau kita kembali kepada Ibnu Jarud, apa pandangan Ibnu Jarud? Adakah dia mengikut pandangan Abu Zur'ah dan Ar-Razi, Abu Zur'ah dan Abu Hatim Ar-Razi, dan confirm dia tahu pandangan itu, sebab dua-duanya lah rujukan ilal sebelum Ibnu Jarud. Dan yang kedua, adakah dia memihak kepada An-Nasa'i yang mengatakan dua-dua betul? Nah, dia meletakkan hadis ini di sini, betul tak? Dan diam, tak komen, tak taklil, tak apa. Bahkan dia letakkan dalam hadis yang pertama pula, menunjukkan bahwa dia berpandangan macam Nasa'i, betul tak? Bahwa hadis ini hadis yang betul, dia lewat soleh, betul tak? Kalau dia ambil pandangan Abu Hatim Abu Zur'ah, kenapa aku riwayatkan hadis salah, silap, betul tak? Akan tapi karena dia sebutkan hadis saleh an Ibnu Syihab di sini, menunjukkan bahwa beliau punya pandangan bahwa hadis ini tak silap. Hadis ini betul. Sebab sekali lagi, kitab ini kitab Muntaqa. Kitab Muntaqa adalah salah satu kitab yang istilah kita adalah kitab-kitab pilihan. Hadis-hadis pilihan. Hadis-hadis pilihan. Dia pilih hadis-hadis tertentu. Sama ada dari segi sahihnya, daripada segi kandungan hadisnya. Dan kita, sejauh ini yang kita udah baca sampai kitab Tayamum, di bab Tayamum, setiap kali ada hadis ilal dia akan tanbih. Setiap kali ada hadis yang maklul dia akan kasih tahu dengan isyarat. Dan kalau kita baca baru kita perasan isyaratnya itu seperti apa. Dia tak macam kita hari ini. Kalau kasih kita orang zaman sekarang perlukan kenyataan yang sharih. Mesti ada jelas. Hadis ini maklul, hadis ini sahih, hadis ini hasan. Tak. Kalau ulama hadis zaman dulu tak. Dia akan kasih isyarat-isyarat dengan sebutan sanad dan lain sebagainya. Sebagai contoh, Ibnu Khuzaimah dalam Sunnah Sahih Ibnu Khuzaimah, kalau dia meriwayatkan hadis bersambung sanad dari awal sampai akhir, maknanya dia sahihkan. Tapi kecuali dia sebutkan insahhal khabar, atau insahhal khabar maknanya hadis itu dia masalahkan hadis itu. Misalkan hadis yang masyhur dalam Ramadan, awalahu rahmah, awsatuhu maghfirah dan lain sebagainya, dia sebutkan insahhal khabar. Kalau hadis itu sahih, maknanya dia permasalahkan hadis tersebut. Nah, ada lagi cara Ibnu Khuzaimah adalah, ini sering dia sebut dalam, sering dia buat dalam kitab Tauhid. Yaitu, dia sebut hadis itu tak bersambung sanad dari awal sampai akhir. Dia hanya sebut tengah sanad saja. Misalkan, Zuhri meriwayatkan daripada Abu Hurairah, daripada Salim an Ibnu Umar. Terus sebut matan hadis. Lepas itu baru dia sebutkan sanadnya lengkap. Nah, biasanya dia buat macam itu kalau hadis itu bermasalah juga. Itulah isyarat-isyarat yang kita kena tahu apabila baca kitab hadis. Dan nanti kita akan sering kita develop satu perasaan, satu kepekaan dalam perkara ini semakin sering kita baca kitab hadis. Sekarang kita lanjutkan hadis ini. Jadi hadis ini kesimpulannya menurut Ibnu Jarud adalah selari dengan pandangan An-Nasa'i yang memandang bahwa hadis ini tak ada masalah. Itu dari segi sanad. Dari segi matan, hadis ini berbincang berkenaan dengan sebab turunnya perintah tayamum. Yaitu the case di mana Rasulullah SAW balik dari satu peperangan, lalu arrasa Rasulullah bidzatil jaish. Rasulullah SAW arrasa maknanya adalah menginap di tengah jalan. Tidur dalam satu perjalanan bersama tentera, lalu rehat, lalu kemudian tidur di tempat.
Dan kisah ini sangat masyhur di mana Siti Aisyah kemudian kehilangan ikat, rantai dia. Lalu kemudian orang ramai cari, fahabasan nas ibtigha'a iqdiha. Orang ramai pun ihtabasa, maksudnya dia tunda perjalanan, tak lanjutkan perjalanan karena nak cari rantai itu. Sepatutnya lanjut perjalanan kan, tapi ihtabas, dia tunggu, habasan nas ibtigha'a iqdiha, dia manusia, orang ramai tak lanjutkan perjalanan, sibuk nak cari rantai dia. Hatta adha al-fajr, sampai terbit fajar. Walaysa ma'an nasi ma, terbit fajar sepatutnya salat, tapi tak ada air. Fataghayyaza 'alaiha Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar, ayahnya Siti Aisyah, marah karena engkau lah nih orang susah, istilah kita kan. Dan bolehkah Sayyidina Abu Bakar? Tentulah ayah sendiri bolehlah buat macam tu. Walaupun istri Nabi, tapi ayahnya tentu lebih punya hak atas dia. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Habastin nas walaysa ma'ahum ma. Karena awak nih orang susah, kita tak boleh lanjut perjalanan, kita sholat pun susah, air tak ada. Jadi istilahnya marahkan ke Siti Aisyah. Fa anzalallahu azza wa jalla ala rasulihi rukhsat tatahhur bis-sa'id at-tayyib. Allah Subhanahu wa taala kemudian turunkan rukhsah, keringanan untuk bersuci dengan sa'id at-tayyib. Sa'id, nanti kita akan bincang apa yang dimaksud dengan sa'id, ada khilaf para ulama. Allah memerintahkan, rumusannya Allah turunkan rukhsah untuk tayamum. Ini menunjukkan apa lagi tuan-tuan? Salah satu fadilah dan keutamaan Siti Aisyah. Betul tak? Kita ingat case hadisul ifk. Karena Siti Aisyah turun banyak ayat dalam surah An-Nur. Sekarang karena Siti Aisyah juga turun ayat tayamum. Itu sebabnya ramai orang yang kemudian mengatakan keluarga awak nih, Sayyidina Abu Bakar, keluarga yang penuh barokah. Ada masalah lo turun ayat, turun ayat. Itu kan. Dan saya alhamdulillah kita Ahlussunnah wal Jamaah memandang Siti Aisyah tinggi, ya tak? Kita hormati beliau, kita jaga beliau macam ibu kita sendiri, bahkan lebih tinggi daripada ibu kita sendiri. Berbeda dengan setengah kalangan yang memandang beliau sangat rendah, which is menyalahi pandangan Allah Subhanahu wa taala, menyalahi juga pandangan Al-Qur'an. Nah, faqamal muslimuna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini kemudian kita istinbat apa lagi? Dengan hadis ini menjadi dalil bahwa tayamum menggantikan apa? Menggantikan wudu, sebab orang nak sholat hari itu. Betul tak? Nanti hadis berikutnya kita akan bincang bahwa tayamum menggantikan mandi. Betul tak? Jadi pertama wudu, sebab keperluan pada hadis ini adalah untuk berwudu. Orang dah masuk waktu sholat, belum, tak ada air. Maknanya, lalu Allah turunkan tayamum, bermakna tayamum ganti wudu. Ini konteks. Nah, Konteks. dia. Faqamal muslimuna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang apa yang dilakukan kaum muslimin pada saat itu? Mereka bangkit bersama Rasulullah sama-sama. Fadharabu bi aidihimul ard. Mereka pukul tangan ke tanah, ke ard, ke tanah. Summa rafa'u aidihim wa lam yaqbidu minat turabi syai'an. Kemudian angkat tangan tapi tak genggam tanah. Maksudnya tepuknya adalah tangan terbuka. Bukan tepuk ambil tanah buka kita lempar ke muka tak, tapi tepuk jangan genggam tanah, tepuk apa yang menempel di tangan saja. Lalu famasahu wujuhahum wa aidihim ilal manakib. Mereka usap wajah mereka dan tangan mereka hingga ke manakib, sampai ke bahu. Wa min butuni aidihim ilal abal. Itu bagian atas sampai ke bahu, bagian butun, bagian bawah hingga ke ketiak. Apa yang kita rumuskan dari perkara ini? Pertama, hadis ini sebut darabu, mereka pukul tangan mereka satu kali ke dua kali. Cuma sebut satu kali saja. Maknanya tepukan untuk tayamum satu kali.
relax, lepas ini kita akan bincang khilaf ulama dalam perkara ini. Akan tapi kita keluarkan daripada hadisnya adalah pukul tanah 1 kali. Lalu yang kedua, usap muka, juga usap tangan hingga ke bahu. Apa kata komen Ibnu Syihab? Qala Ibnu Syihab, perawi hadis ini kata apa? Wala ya'tabirun nasu bihadza. Orang ramai sekarang tak ambil nih tandangan ini. Bermakna apa? Adakah Ibnu Syihab nak mengeluh orang zaman sekarang ni tak ambil hadis lah? Nabi buat macam ni, dia tak buat sekarang. Tak ada orang tayamum sampai bahu, betul tak? Tapi semua sama ada tapak tangan ataupun sampai siku. Tak ada satu pun sekarang orang kata sampai bahu. Nah, sekarang apa ucapan Ibnu Syihab ni? Wala ya'tabirun nasu bihadza. Adakah dia nak salahkan orang ramai? Orang ramai tak ambil. Ada hadis sahih. Aku dengar daripada Ubaidullah daripada sama ada ayahnya dari Ibn Abbas, daripada Ammar. Ataukah Ibnu Syihab nak bagi tahu bahawa hadis ni tidak diamalkan pada hari ini? Tentulah Ibnu Syihab bukan type orang nak salahkan orang ramai, tapi dia nak tunjukkan kepada orang ramai bahawa hadis ni tak diamalkan pada hari ini. Fuqaha sepakat sama ada siku ataupun pergelangan. Ada dua je pandangan, betul tak? Soalan, kenapa mereka tak amalkan? Nah, Imam Syafi'i mentafsirkan bahwa hadis ni adalah hadis pertama kali ketika tayamum baru diturunkan, diperintahkan. Lepas tu Ammar sendiri yang cerita, betul tak? Apabila jumpa dengan Sayyidina Umar, nanti ada hadis yang akan disebutkan. Dulu ingat tak kita pernah dalam musafir, tak ada air, lalu kemudian aku berjunub, lalu aku mandi, guling-guling di atas tanah, itu kan, di atas tanah. Kemudian bagi tahu Nabi katakan cukup engkau buat macam ni Ammar. Nabi cukup sampai tapak tangan saja, pergelangan tangan saja. Bermakna kata Imam Syafi'i, Nabi buat pertama kali ini waktu pertama diturunkan, yang kedua menasakh yang pertama. So bukan orang ramai saja je tak nak amalkan hadis. Tapi ada sebab kenapa mereka tak amalkan hadis. Hadis ni ya, maksudnya. Kenapa mereka tak amalkan hadis ni? Itu karena mansukh. Tak ada khilaf bahwa hadis mansukh tak diamalkan. Bukan masalah hadis ni sahih tak sahih. Anda selalu kata macam tu. Isunya bukan sahih tak sahih. Kadang hadis sahih tak diamalkan apabila mansukh macam ni. Ini adalah pandangan Imam Syafi'i dalam menjelaskan perkara ini. Lalu kemudian kita bincang tadi hadis ni mengatakan hanya 1 kali pukulan saja, betul tak? 1 kali pukulan saja. Macam mana ulama berbincang tentang perkara ni? Sebenarnya kan ada hadis lain yang akan disebutkan oleh Ibnu Jarud tentang perkara ni, tapi secara umumnya adalah satu tepukan dengan 2 tepukan dan dua pandangan saja. Sama ada 1 untuk 2 perkara ni, muka dan tangan, ataupun 2 kali tepukan, 1 untuk muka, 1 untuk tangan. Mazhab Syafi'i dan Hanafi 2 kali tepukan, sedangkan mazhab Imam Ahmad dia tadi coba 2 tepukan kan. Mazhab Ahmad adalah 1 tepukan. Kebanyakan hadis akan kita nampak macam tu, bincang tentang 1 tepukan saja. Tapi nanti juga akan ada beberapa hadis yang disebutkan 2 tepukan. Sekarang kita tengok hadis yang kedua. Itu akan kita bincang berikutnya, sebab akan datang perkara. Hadis yang kedua adalah hadatsana Abdullah bin Hashim. Qala hadatsana Yahya bin Sa'id. Abdullah bin Hashim, Imam Hafiz Thiqah At-Tusi dari Ar-Radakani nama dia, negeri dia di Tus, asal daripada Tus. Imam Thiqah Hafiz dalam hadis terkenal sekali. Nah, dia meriwayatkan daripada Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id di sini adalah Yahya ibn Sa'id Al-Qattan. Yahya ibn Sa'id Al-Ansari lebih tua daripada Al-Qattan. Ini dia lebih rendah daripada dia. Ini tabaqah guru daripada Abdullah bin Hashim. Dia belum sampai darjat tu. Apa? Dia tabi'in. Dia murid Malik, Qattan ni. Tapi kalau Al-Ansari guru Malik.
So tabaqah dia lebih tinggi lagi. So Abdullah bin Hashim dia meninggal pada tahun 255. Dia meriwayatkan hadis daripada Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Al-Qattan antara tokoh hadis yang paling hebat dalam rijal dan ilal sekaligus. Ilal dan rijal sekaligus. Dia selalu berdua dengan Abdurrahman bin Mahdi. Abdurrahman bin Mahdi, Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Kalau Abdurrahman bin Mahdi menilai perawi ini siqah, Yahya Al-Qattan menilai perawi siqah, selalu disebut sebagai ijma' dua orang. Ijma' dua orang macam ijma' kebanyakan orang. Itu zaman tu belum ada Bukhari Muslim, jadi kita boleh kata Bukhari Muslimnya zaman tu lah, boleh lah. Selalu ganding berdua. Tapi kalau khilaf salah satu, mana yang mukhtalafi? Mana mukhtalafi? Yahya Al-Qattan dan Ibn Mahdi. Dari Yahya dan Ibn Mahdi inilah belajar Imam Ahmad. Belajar juga Ali bin Madini. Belajar juga Yahya bin Sa'id, Yahya bin Ma'in. Dan kebanyakan ulama ilal ambil daripada dua orang. Yahya Al-Qattan dan Abdurrahman Ibn Mahdi. Justru kalau kita belajar ilmu hadis tapi tak kenal Yahya Al-Qattan dan Ibn Mahdi, macam kita belajar fiqh Syafi'i tak kenal Imam Nawawi. Siapa nih Imam Nawawi nih? Atau kita tak kenal Ibn Hajar Al-Haytami siapa? Awak belajar fiqh di mana? Entahlah. Begitu juga dalam hadis kita kenal beberapa tokoh key person macam ni. Nah, Yahya bin Sa'id Al-Qattan tak diragukan keilmuan dia, kesiqahan dia. Dan dia di Basrah, dia mengatakan qala hadatsana Auf. Auf ini Auf Ibnu Abi Jamilah atau dikenal sebagai Auf Al-A'rabi. Dia bukan A'rabi, tapi gelaran dia A'rabi. Mungkin karena kefasihan dia, macam orang A'rab. Zaman dahulu A'rabi dia fasih dia macam tu kan. Nah, sedikit ada masalah dengan Auf nih. Auf bin Abi Jamilah Al-A'rabi, dia walaupun siqah, imam dalam hadis, akan tapi ada isu berkenaan dengan pandangan akidah dia. Sehingga para ulama menyebut dia ada kebid'ahan dia. Kebid'ahan dia. Nah, Imam Ibnu Mubarak kata ada dua kebid'ahan yang dia punya. Yaitu tasyayyu' pertama dan qadari kedua. Maknanya apa? Tasyayyu' ni dia punya pandangan Syiah pada zaman tu tak macam Syiah zaman sekarang. Tasyayyu' pada zaman tu dia punya mail kepada Sayyidina Ali lebih daripada Sayyidina Utsman. Tapi tetap memandang Sayyidina Abu Bakar dan Umar sebagai sahabat Nabi. Dan tasyayyu' pada zaman sekarang mungkin agak berbeza kan. Dia punya pandangan yang teruklah dalam perkara ni. Nah, dia punya tasyayyu' pertama. Okey. Yang kedua, dia punya pandangan qadari. Qadari itu apa? Dia punya pandangan istilah kita sekarang Mu'tazilah. Taklah liberal tu. Tapi qadari itu dia punya pandangan seolah-olah kuasa manusia lebih kuat, lebih besar. Manusia menentukan diri dia sendiri, menciptakan perbuatan dia sendiri dan lain sebagainya. Which itu bertentangan dengan pahaman ulama, jumhur ulama tabi'in, salaf yang menentukan bahwa ada takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, antara perkara yang menyebabkan yang menunjukkan perkara ini adalah Auf Ibnu Abi Jamilah. Dia pernah berbincang tentang hadis, ingat dalam Arba'in Nawawi. Hadis yang Ibnu Mas'ud. Hadasani Sadiqul Masduq. Hadasani As-Sadiqul Masduq. Rasulullah SAW memberitahu saya As-Sadiqul Masduq. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan summa yakunu 'alaqatan summa yakunu mudghatan misla dzalik. Macam tu kan. Bincang tentang apa yang berlaku di dalam perut. Apabila meriwayatkan hadis ni, Abdullah bin Mas'ud kata hadasani Sadiqul Masduq. Nabi yang sadiq, yang jujur dan dibenarkan oleh Allah memberitahu saya. Kenapa dia cakap macam ni? Ibnu Mas'ud kata riwayatkan hadis itu mesti hadasani Sadiqul Masduq sebab berkaitan dengan perkara gaib. Betul tak? Seolah-olah Ibnu Mas'ud kata apa? Saya tak buktikan, tapi Nabi kata saya percaya.
That's why disebut hadatsani shadiqul masduq. Apa yang berlaku dalam perut. Dan ini salah satu hadis yang mengandung mukjizat juga, betul tak? Apabila kita belum ada alat untuk cek apa yang berlaku dalam perut, tapi Nabi bagi tahu apa yang berlaku dan tepat seperti itu dilakukan. Isunya bukan apa yang berlaku dalam perut itu yang dimasalahkan. Dan hadis ini jadi isu besar antara Ahlus Sunnah dengan Mu'tazilah. Apa dia? Sebab dia bincang tentang takdir. Betul tak? Summa yursalu ilaihi malak fayu'maru bi arba'i kalimatin bikat birizkihi wa ajalihi syaqiyyun sa'id. Betul. Kemudian malaikat turun, tulis sama ada dia nih amalnya macam mana, umurnya macam mana, kemudian adakah di akhirnya nanti dia masuk surga, masuk neraka. Mu'tazilah tak akan terima hadis itu. Dia kata apa? Maknanya kita awal-awal Allah tentukan masuk surga, masuk neraka. Betul tak? Nah, Auf Ibnu Abi Jamilah apabila dia dengar hadis ini dia kata apa? Kadzaba Ibnu Mas'ud. Confirm orang kata ahlul bid'ah. Ibnu Mas'ud awal kata kadzab. Maknanya dia punya pandangan qadari macam tadi kan. Dia tak setuju, dia tak percaya adanya penentuan awal-awal orang ni akan masuk surga atau masuk neraka, walaupun kita bukan kata macam tu. Perbahasan tentang perkara ini antara perbahasan yang paling halus dalam perbahasan akidah. Anda boleh baca buku Anda. Ikhlas. Bincang tentang perkara ini adalah perkara yang panjang dan dalam dan sukar nak difaham. Anda galakkan sebelum nak urai perkara ini atau sebelum kita nak komen perkara ini, pikir-pikir dululah. Panjang permasalahan ini. Dan dia bukan sesimpel salaf macam ni, tak akan tapi banyak perbincangan dan berlaku sejak zaman salaf juga. Walaupun yang kita katakan sejak awal lagi adalah Ahlussunnah wal Jamaah menetapkan takdir sebab menetapkan adanya qadha dan qadar, dan dia bukan cuma kita tetapkan, dia bagian daripada akidah kita. Betul. Nah, akan tapi perbincangan dia panjang dan halus. Ramai ulama katakan kalau nak bincangkan ini jangan. Idza dzukira al-qadar fa'amsiku. Kalau disebut qadar diam. Jangan bincang. Ada sebab terlalu halus perbincangan perkara ini. Nah, intinya sekarang yang kita nak bawa kenaan dengan Auf bin Abi Jamilah. Kita sudah rumuskan bahwa dia punya bid'ah. Dia punya pandangan ahlu bid'ah. Kita melihat dia punya pandangan macam tu. Soalan yang kita tanyakan adalah, kalau begitu, kenapa dia bawa hadis itu dari sini? Adakah al-hadis memandang bahwa dia dhaif? Karena bid'ahnya dia. Dan kalau anda tengok, Auf bin Abi Jamilah ini ada dalam Sahih Bukhari, ada Sahih Muslim. Maknanya antara orang yang diterima periwayatan dia. Walaupun ada pandangan bid'ah itu, walaupun ada pandangan dia. Ahli hadis punya kaedah. Lana sidquhu wa alaihi bid'atuh. Kita ambil yang kesikohan dia. Kalau kita nampak dia riwayat dia oke, selari dengan riwayat siqah, kemudian tak ada syuzuz, tak ada hadis-hadis munkar, tak menyokong kepada kebid'ahan dia dan lain sebagainya, oke lah. Urusan akidah dia, urusan dia sama Tuhan. Kenapa kita nak tanya, kita buat imtihan, kita buat mihnah? Oke, sebelum saya terima hadis awal, sekarang saya nak tanya awak kenapa satu perkara. Ada takdir, tak ada takdir? Tak ada takdir, reject. Itu bukan kaedah yang dibuat oleh salaf. Yang dibuat salaf, dia condemn kebid'ahan itu, betul. Sebab menyalahi akidah umat, bukan cuma jumhur saja, tapi umat sejak zaman Nabi, sahabat, tabi'in, lalu awak reject macam tu aja hadis-hadis sahih daripada Nabi tanpa ada alasan karena maklul ke, karena sanad dia bermasalah ke, tak. Ini saja je, aku tak setuju. Confirm lah itu menyalahi sunnah. Kita ahlus sunnah kan, kita terima apa yang ada Nabi sebut, walaupun tak masuk akal kita ke, walaupun tak selari dengan pandangan kita ke, tunduk pada ketetapan Nabi. Nah, intinya adalah sekarang Auf bin Abi Jamilah, dia ada isu berkenaan dengan akidah dia.
Tapi kata Imam Zahabi, lakinnahu siqah muksir. Kita bezakan secara profesional antara keilmuan dia dengan pandangan pribadi dia. Ini adalah salah satu kaidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang Anda selalu sebut terbaik kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita tak, istilah kita apa? Kita tak potong rata semua. Tak pukul rata semua. Kalau zaman sekarang kita tak beza satu pandangan, semua pandangan dibuang. Anda tak suka salah Hafiz. Kenapa? Dia kata macam ni. Wudu sentuh kemaluan tak batal. Semua ucapan dia tak boleh pakai. Ahli bidah. Itu adalah manhaj pukul rata yang tak selari dengan al-hadis. Al-hadis selalu cakap macam tadi. Ini yang disebut Zahabi, lakinnahu siqah muksir. Kalau siqah lah. Kesalahan mana ada manusia tak salah. That's why disebut kita sebagai zallah alim. Dia silap lah. Silap. Kita tak sokong kesilapan dia, kita tak kata bahwa dia betul, akan tapi kita tak pukul rata semua bahwa dia akan reject semua, bakul sampah semua. Nah, ini juga diamalkan oleh ulama hadis kita, ulama al-sunnah kita yang lain. Misal, siapa yang tak tahu Az-Zamakhsyari itu Mu'tazilah? Betul tak? Tapi kitab tafsir dia kita buang ke sampah. Sampai sekarang orang baca. Sampai sekarang orang ambil manfaat. Terutama dalam bidang aspek ilmu bahasa dia. Dari segi balaghah dia. Dia kepakaran dia dalam balaghah adalah kepakaran yang sangat tinggi, yang tak boleh dinafikan. Bahkan mungkin antara yang terbaik hingga saat ini. Dan kita kena ambil manfaat dalam perkara itu. Betul tak? Misalkan lagi, ada pun dia silap dalam perkara-perkara Mu'tazilah itu, kita kena hati-hati, betul. Kita kena asingkan mana yang silap, mana yang betul. Al-hadis selalu buat macam tu. Perawi tak dia ambil semua, tapi dia akan kata dia silap dalam perkara ini, dia betul dalam perkara ini, silap perkara ini betul. Nah, inilah manhaj Ahlussunnah wal Jamaah yang kita kalau kembangkan pada hari ini, kita akan jadi lebih objektif, betul tak? Dan kita akan nampak macam mudah nak takrib sokol lah antara sesama kaum muslimin. Aku boleh berbeza dengan awak lah, tapi ada perkara-perkara aku setuju sama awak. At least you boleh minum teh tarik sama nasi kandak. Boleh duduk sama-sama. Itu ada soalan. Jadi kalau macam ni tak ada kecenderungan dia untuk mempergunakan hadis tu untuk pendapat dia atau pendapat pribadi dia. Ada kecenderungan macam tu. Tapi al-hadis tak bodoh, betul tak? Ada kecenderungan macam itu, dan salah satu perkara kenapa ahlul bid'ah dia hati-hati kita ambil hadis daripada dia adalah kalau terbukti macam tu, maka kita akan boleh asingkan al-hadis. Senang, dia boleh tahu kalau dia guna hadis ni untuk kepentingan pribadi, al-hadis akan tahu. Kenapa? Kita ada satu proses penapisan riwayat yang disebut sebagai sabar dan kita takhrij hadis tu, dan kita akan nampak perbezaan lafaz. Sebagai contoh lah, isu berkenaan dengan dulu Imam Ali Ibn Madini. Dia oleh hadis, tapi pernah tergelincir dalam perkara akidah karena dia dekat dengan Ahmad bin Abi Du'ad. Betul tak? Orang Mu'tazilah di zaman mihnah khalqul Quran. Dia rapat dengan Ibn Abi Du'ad, lalu kemudian dipergunakan oleh Ibn Abi Du'ad untuk menyokong pandangan Mu'tazilah. Nah, ada sebuah hadis diriwayatkan oleh hingga ke Sayyidina Umar, bincang tentang hadis tentang apa makna al-ab wa fakihata wa abba, apa makna ab. Lalu kata Sayyidina Umar, kenapalah kita pikir perkara itu? Rudduhu ila alimihi. Kembalikan permasalahan ini kepada orang yang alim. Tapi apabila ditanya ke Ali bin Madini, dia kata, dia riwayatkan rudduhu ila khaliqihi. Kembalikan permasalahan tentang lafaz Quran ini kepada penciptanya. Untuk sokong pandangan bahwa Al-Quran makhluk. Sepatutnya ila alimihi, dia rubah tafsir, dia rubah lafaz itu menjadi khaliqihi. Apabila sampai ke
Imam Ahmad, dia kata, tak sangka Ibnu Madini sampai macam tu. Marah betul daripada Ali Ibnu Madini. Soalan kita, macam mana Ahmad boleh tahu perkara tu? Sebab dia punya metodologi al-hadis yang sangat rapi, sangat teliti untuk tahu mana silap, mana betul. Mana silap, mana betul. So, don't worry lah. Betul tak? You boleh buat kecenderungan tu, subjektif tu, dengan periwayatan bil makna atau apa, boleh, silakan. Tapi al-hadis tak akan silap. Dia al-hadis tak akan tertipu gitu saja. Nah, that's why itu yang membuat al-hadis kuat dalam bidang ni. Dalam bidang periwayatan. Dia tak takut periwayatan al-bidah boleh masuk mari, tak boleh. Tapi aku tahu mana yang kau betul, mana yang kau silap. Kita boleh bezakan perawi siqah dia betul, perawi siqah dia silap pun kita boleh tahu. Betul tak? Apalagi ahli bid'ah, dia nak gunakan hadis untuk tujuan agenda dia, tak. Itu simple ya. Apa termasuk dalam ilmu khafiyah. Dan biasanya ini masuk dalam perbahasan riwayat bil makna. Anda tengah siapkan satu tulisan berkenaan dengan kesan periwayat bil makna nih, dan perbincangan akidah, tapi nantilah kita bincang perkara lain. Auf berkata, hadatsana Abu Raja. Abu Raja adalah kunyah untuk seorang perawi, Imran bin Milhan Al-Basri. Imran bin Milhan Al-Basri. Dia lebih terkenal dengan sebutan Abu Raja Al-Utaridi. Beliau seorang mukhadram. Mukhadram tahu kan? Mukhadram dia hidup zaman Nabi. Tapi tak sempat jumpa Nabi. Tak sempat jumpa Nabi. Dia min kibaril mukhadram. Kata para ulama, dia masuk Islam lepas Fathu Makkah. Maknanya lepas Fathu Makkah, Nabi masih hidup lagi, dia masuk Islam tuh. Tapi di Basrah. Sampai dia pergi ke Madinah, Nabi sudah meninggal dunia. Bayangkan kalau antalah. Kalau kita lah sendiri, antara orang yang paling anda sedih adalah mukhadram nih. Kalau kita tempatkan diri kita pada dia kan, Nabi masih hidup, ada chance kita nak jumpa, tak jumpa. Yang lebih sedih lagi adalah orang dah berjalan puluhan kilometer, ribuan kilometer, nak jumpa Nabi dah meninggal. Baru semalam Nabi meninggal. Sedih dia betul. Baru semalam Nabi meninggal. Ada yang berlaku macam tu. Justru Anda tengok mukhadram ni adalah kalangan yang perlu kita selami perasaan dia. Dia adalah orang yang paling beruntung, tentulah para sahabat Nabi, betul tak? Kalau tabi'in pun dia sangat sedih sebab terlepas jumpa Nabi, apalagi mukhadram. Dia hidup pada zaman tu. Cuma tak sempat, Allah tak takdirkan dia jumpa. Justru antara kisah paling sedih di dunia adalah kisah tentang mukhadram. Kisah mukhadram. Ya, termasuk juga. Tak sempat dia jumpa Nabi. Nah, mukhadram dari segi perbincangan hadis dia termasuk sebagai tabi'in. Maknanya tak jumpa Nabi. Ya kan, dari segi periwayatan dia mesti ambil dari sahabat. Justru dia dikira sebagai tabi'in. Nah, Abu Raja Al-Utaridi, lepas tu dia datang ke Madinah, jumpa dengan ramai para sahabat Nabi, dia ambil Quran daripada Abu Musa Al-Asy'ari. Dia belajar Quran daripada Abu Musa Al-Asy'ari. Lepas tu, dia baca Quran yang dia hafal tu di depan Ibnu Abbas. Padahal, antara dia dengan Ibnu Abbas, siapa lebih tua? Dialah. Dia lebih tua daripada Ibnu Abbas. Tapi, walaupun Ibnu Abbas muda, tapi dia orang yang paling pandai dalam Quran. Dan tengok tawaduknya Abu Raja Al-Utaridi, dia jumpa Ibnu Abbas walaupun dia dah ambil daripada Abu Musa Al-Asy'ari, dia nak juga ambil daripada anak muda nih. Orang sudah berumur, datang ke anak muda, aku nak mengaji Quran. Dah hafal nih, saya nak tasmi aja. Nak tasmi, nak khatamkan Quran, nak dapat daripada Ibnu Abbas yang didoakan oleh Nabi sebagai orang yang paling pakar dalam Al-Quran. Dan apa kata para ulama kemudian? Kana khairan tallaan li kitabillah. Abu Raja adalah orang yang paling hebat, paling saleh, dan tak pernah lepas baca Quran. Selalu baca Quran.
Dan tentulah kita cakap tadi dari segi psikologi dia kan, dia sudah lepas jumpa Nabi, dia tak akan lepaskan Quran. Nah, itu yang patutnya kita buat juga. Kalau betul kita rindu Nabi kan, aku dah lepas Nabi, tapi Quran ada. Ini yang kita kena buat. Jangan dua-dua lepas pula. Nabi tak dapat jumpa, Quran tak lepas, hadis tak belajar. Dan itu adalah perkara yang rugi 3 kali. Nah, dia meriwayatkan daripada Imran bin Husain, sahabat Nabi. Nanti kita akan bincang dalam masa yang lain. Masa tak sempat sekarang ini, kita tengok hadis yang dia riwayatkan. Kunna fi safarin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa shalla bin nas. Kami pernah berada dalam musafir bersama Rasulullah, lalu Nabi salat. Falamman fatala min salatihi idza rajulun mu'tazilun lam yusalli ma'al qaum. Apabila Nabi berakhir, selesaikan salatnya, Nabi menoleh, nampak ada seorang laki-laki tengah menjauh. Tak ikut salat maknanya. Dia tak ikut salat bersama orang ramai. Faqala ma mana'aka ya fulan an tusalliya ma'al qaum. Nabi panggil dia. Nabi katakan, kenapa awak tak salat wahai fulan sama-sama kita semua ni? Dia kata, ya Rasulullah, asabatni janabah wala ma'. Rasulullah, semalam saya junub, tak ada air untuk mandi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaika bis-sa'id at-tayyib fa innahu yakfik." Kata Nabi, cari sa'id tayyib, tanah yang tayyib. Nanti kita akan bincang tentang sa'id. Fa innahu yakfik, cukup untuk awak. Maksudnya tayammum. Hadis ini kita keluarkan apa? Hadis yang pertama bincang tayammum ganti wudu, betul tak? Sekarang tayammum ganti junub. Ganti junub. Dua perkara nih. Sebab setengah orang akan berkata, okey lah, tayammum ganti wudu sebut dalam Al-Quran. Sebut Al-Quran juga junub juga. Nah, sekarang dari segi hadis, lagi dari segi kias macam ni. Tayammum ganti wudu masuk akal lah. Kenapa? Sebab wudu kan cuma anggota sebagian aja. Tapi kalau mandi kan seluruh bagian. Adakah tayammum boleh menggantikan mandi juga? Nah, ini yang hadis ini menunjukkan bahwa tayammum pun boleh menggantikan wudu juga, dan kias macam tu jangan diterima. Itu kias yang musadamatun nas. Kias yang bertentangan dengan nas. Walaupun kias logik tu sahih dari segi logik, akan tapi kalau bertentangan dengan nas yang macam ni, bertentangan dengan Quran dan hadis sahih, maka kias tu dah tak ada makna sama sekali. Yang diterima adalah nas daripada Al-Quran. Okey, rasanya kita telah terlajak. Sepatutnya pukul 5 hingga pukul 6 aja kan. Terlalu sedap bincang. InsyaAllah kita lanjutkan semula pada masa akan datang. Sudah cukup untuk membuka semula sesi kita ni. Mudah-mudahan Allah bagi istiqamah. Lanjutkan pada masa akan datang. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam ajma'in.